Dalam video yang lepas, kita dah siap fasa ke-6. Kita ada synthesis analysis, synthesis report dan compiled extractions. Semua analytical document dah pun lengkap. Tapi, dokumen-dokumen ni semua bukan manuskrip. Ia cuma bahan binaan yang kita akan guna untuk bina manuskrip kita nanti. Kalau kita cuba tulis manuskrip sendiri daripada semua files ni, kita kena buka setiap satu, cross-reference secara manual, pastikan nombor konsisten antara methods dan results, pastikan discussion tak contradict findings, pastikan abstract summarize everything dengan tepat, dan risiko inconsistency antara sections sangat tinggi. Dalam fasa ke-7 ni, kita akan ambil semua upstream outputs kita daripada fasa pertama sampai fasa ke-6 dan convert jadi publication ready journal manuscript. Semua sekali ada 6 steps. Setiap langkah kita akan run dalam chat yang berlainan untuk maintain quality. Dalam fasa ke-7 ni ada 5 required inputs. Pertama, full protocol yang kita generate masa fasa pertama. Kedua, search tracker sheet yang kita update sepanjang proses. Ketiga dan keempat, synthesis analysis dan synthesis report daripada fasa ke-6. Dan kalau tadi kita ada proceed ke meta-analysis, dokumen file daripada fasa itu juga akan di-include sekali. Semua dokumen ni kita dah ada dalam project folder. Kita tak perlu create apa-apa baru. Ini semua output files daripada fasa-fasa sebelum ni yang kita dah simpan step by step. Tool pertama yang kita akan guna ialah Manuscript Data Compiler. Ia organize dan deduplicate semua review data untuk manuscript writing. Semua tools fasa ke-7 ni run di satu platform iaitu srwriting.online. Sekarang kita buka Manuscript Data Compiler. Sebelum kita mula menulis apa-apa, kita perlu provide 4 atau 5 files tadi. Tool ni akan organize semua data, tag ikut manuscript section, deduplicate dan flag apa-apa inconsistency. Output dia dalam satu file iaitu manuscript data. File ni akan digunakan dalam setiap step yang seterusnya. Setiap section writer akan refer kepada file ni sebagai single source of truth. Kenapa kena compile dulu? Sebab kalau setiap step kena baca 4-5 files berlainan, risiko data contradiction antara sections meningkat. Satu compile file bermaksud semua section writers baca daripada sumber yang sama. Buka srwriting.online, platform untuk manuscript writing. Tengok di sidebar navigation di bahagian kiri ni. Ada 7 steps keseluruhan. Getting started, kemudian step 0 iaitu compile data, Step 1 methods, Step 2 results, Step 3 discussion, Step 4 introduction dan abstract, Step 5 tables and figures dan Step 6 assemble document. Urutan ni intentional sebab methods ditulis dulu sebab dia paling straightforward dan output dia diperlukan oleh steps seterusnya. Introduction dan abstract ditulis last sebab dia perlu reflect content semua sections lain. Setiap step menghasilkan satu prompt yang kita paste ke dalam mana-mana AI chatbot, bukan locked kepada satu platform. 4 benda yang kita perlukan sebelum mula. Manuscript data file yang kita akan generate dalam step 0, compile extractions daripada fasa ke-6 untuk result section, word template untuk final assembly di step 6 nanti, dan review files kita untuk step 0. Bila kita dah ada semuanya, compile extractions dah ada, review files dah ada, templates dah di-download, yang belum ada hanyalah manuscript data file. Itu yang kita akan buat sekarang. Ada 6 tips penting sebelum kita mula. Pertama, setiap step perlu dibuat dalam chat yang berlainan. AI mudah hilang konteks dalam percakapan yang panjang. Session baru bermaksud fokus yang lebih baik. Seterusnya, beberapa lagi tips penting sebelum kita mula. Kedua, web search kena enabled. Step 1, 3 dan 4 memerlukan web search untuk cari real academic references. Pastikan setting to on. Ketiga, review citations. AI-generated references biasanya accurate, tapi kena verify juga author names, years dan DOIs sebelum submission, terutama untuk niche atau recent sources. Keempat, jangan skip assembly step. Dia catch formatting inconsistencies dan missing prisma items yang susah nak spot secara manual. Kelima, save setiap output file. Setiap step produce file yang diperlukan oleh steps seterusnya. Dan keenam, cross-check tables dengan results draft. Data kena match exactly. Step 0. Compile your manuscript data.
Sebelum tulis apa-apa, kita kumpulkan semua data penting daripada dokumen yang kita ada ke dalam satu organized document. Macam buat cheat sheet yang AI akan gunakan untuk tulis setiap section. Untuk step ni, kita akan guna thinking model. Mudah je, ada 4 langkah. Buka chat baru, upload 5 requirement files, full protocol, search tracker, synthesis analysis, synthesis report dan meta-analysis report kalau ada. Kemudian paste prompt dan download output. Output dia satu file. Semua review data organized, tagged ikut manuscript section dan deduplicated. File ni akan digunakan dalam setiap step selepas ni. Sekarang buka search tracker kita di Google Sheets. Kita akan download search tracker ni sebagai Excel file untuk kita upload ke dalam AI chatbot. Pergi file, klik download dan pilih Microsoft Excel. Ini dia search tracker kita. Nampak dashboard tu? Semua data searching, screening dan deduplication kita ada dalam ni. Registration ID, screening matrix, reliability scores, AI akan extract semua nombor-nombor ni untuk manuskrip nanti. Sekarang boleh buka dalam split view. Letakkan project folder di sebelah kiri. Ada 4 file yang kita perlukan untuk step 0. Full protocol daripada fasa pertama, synthesis analysis dan synthesis report daripada fasa ke-6 dan search tracker yang baru kita download tadi. Kita tak buat meta-analysis untuk review ni, jadi file tu tak perlu. Buka new chat dengan thinking model. Drag 4 file tadi masuk ke dalam chat. Prompt dah di-paste. Tengok critical rules dia. Extract data verbatim, jangan round, jangan recalculate. Preserve semua markdown formatting, jangan tambah interpretative commentary. Ini data compilation, bukan analysis. Kalau data tak ada dalam source files, dia akan mark sebagai not found. Rules ni ketat sebab manuscript data file ni jadi foundation untuk semua sections. Kalau data di sini salah, semua section seterusnya akan inherit error tu. Siap, satu file manuscript data. Dibina daripada semua source files yang kita upload tadi. Download, simpan dalam project folder. Tengok progression kita. S1 planning, S3 deduplication, S4 screening, S5 extraction dan quality assessment, S6 synthesis, sekarang S7 writing. Manuscript data file ni akan digunakan dalam setiap step selepas ni. File ni tak boleh hilang. Sekarang kita ke step 1, methods writer. Methods section akan ditulis dahulu sebab ini section yang paling straightforward. Kita akan describe apa yang kita buat. Search strategy, eligibility criteria, screening process, quality assessment dan synthesis approach. Semuanya factual dan output dia diperlukan oleh steps seterusnya. AI akan hasilkan method section dalam past tense dengan real API citations untuk setiap tool dan guideline yang kita gunakan. Prisma, quality assessment tool, synthesis framework. Semua akan decide. Method section memerlukan web search untuk cari references. Ini penting. AI akan search the web untuk cari methodological references. Pastikan web search function enabled. Buka new chat dengan thinking model, jangan continue daripada step 0. Buka chat yang baru. Upload manuscript data file. Paste prompt. Sebelum send, pastikan web search enabled. Dekat menu tu nampak web search option. Klik untuk enable. Kenapa web search? Sebab method section perlu cite real published guidelines, Prisma 2020, swim guidelines, quality assessment tools.
AI perlu akses web untuk verify dan retrieve accurate citations. Siap. Download. Simpan. S7.3. Ini methods draft. Nampak struktur dia? Eligibility criteria, information sources and search strategy. Search string yang kita gunakan dimasukkan verbatim dalam code block. Study selection process dengan Prisma flow reference dan inter-rater agreement. Data extraction, risk of bias assessment. Semua nombor datang daripada manuscript data file. Total records identified, duplicates removed, records screened, Cohen's kappa value, bukan AI fabricate, trace balik ke search tracker yang kita buat dari awal. Setiap tool dan guideline di site. Prisma 2020, Prospero registration number, swim guideline. Reference list lengkap di bawah. Satu caveat. Review references tu. Pastikan semua citations match apa yang kita actually gunakan. AI biasanya accurate tapi verify sebelum submission. Step 2. Results writer. Section yang paling panjang dan paling evidence-dense dalam manuscript. Kali ini AI perlukan 2 file, bukan 1. Kenapa? Manuscript data mengandungi synthesis conclusions, vote counts, themes, grade ratings, compiled extractions mengandungi evidence trail, nombor spesifik, measures, findings daripada setiap study individual. Results section perlu dua-dua, study level detail untuk show evidence dan synthesis data untuk frame it. Dual files, manuscript data untuk synthesis summaries dan quality ratings, compiled extractions untuk study level detail. Buka AI chatbot thinking model yang baru, drag 2 file masuk, compiled extractions dan manuscript data. Paste prompt. Siap. Tengok source badges di bawah tu. Science Direct, BMJ, MDPI, Frontiers. AI dah search dan cite real published literature untuk comparison. Siap. Download. Results draft. Paling panjang daripada semua sections. Study selection dengan nombor yang match search tracker kita, study characteristics, risk of bias dan results of synthesis organised ikut outcome domain. Tengok narrative synthesis tu, study by study detail, specific numbers, p-values, effect directions. Semua data ni datang daripada compile extractions yang kita buat masa fasa ke-6, bukan AI generate daripada kosong. Vote counting, thematic grouping, quality weighting semua integrated dalam satu cohesive narrative. Step 3. Discussion writer. Kali ini 3 file. Manuscript data, methods draft dan results draft. Kenapa 3? Sebab discussion kena consistent dengan apa yang kita actually tulis dalam methods dan results. Kalau results describe findings sebagai inconclusive, discussion tak boleh cakap promising. Upload 3 files prevent cross-section contradictions macam ni. AI juga akan run multiple web searches untuk cari comparison literature, publish reviews lain dalam field yang sama untuk compare dan contrast dengan findings kita. AI chatbot thinking model yang baru, enable web search dulu. 3 file, manuscript data, methods draft dan results draft. Drag masuk.
paste prompt. Siap? Tengok source badges di bawah tu. Science Direct, BMJ, MDPI, Frontiers. AI dah search dan cite real published literature untuk comparison. AI dah compare findings kita dengan published literature. Ini yang buat discussion section credible. Bukan just discuss findings kita dalam vacuum. AI compare dengan apa yang published literature lain cakap. Download. S7.5 Discussion Draft Saved. Step 4, Introduction dan Abstract. Ditulis last. Kenapa last? Sebab introduction perlu build the case untuk kenapa review kita diperlukan dan abstract perlu summarize keseluruhan manuskrip. Kedua-dua impossible kalau methods, results dan discussion belum siap. 4 file sekali ni. Manuskrip data plus semua 3 draft yang kita dah generate. Methods, results dan discussion. Introduction akan jadi 800 sampai 1200 words dengan 20 sampai 30 real citations. Dense, ini intentional. Top tier journals expect thorough literature engagement, bukan just beberapa paragraphs. Abstract follow Prisma 2020 for Abstracts checklist, 12 items di bawah 350 words. AI akan buat heavy web searching untuk introduction citations. Expect multiple searches.
4 files, Manuscript data, methods draft, results draft dan discussion draft. Setiap step builds on top of step sebelumnya. Methods inform results, results inform discussion. Semua tiga inform introduction dan abstract. Chain of consistency. Dalam part 2, kita akan generate tables dan figures, download manuscript template dan assemble semua sections menjadi satu complete Word document yang ready untuk journal submission.